Terima kasih kepada Adinda Syafina yang sama tarikh lahir, cuma lain tahunnya. Saya ingat puan-puan sepanjang saya berceramah, pertama kali dalam hayat saya dengar orang beritahu dia sama tarikh lahirnya. Ada lagi yang sama tak? Tu suspend tu. Kita mula dulu ya. Nanti kalau ada, bila barulah tahu. Kena tanya Syafina, bila Syafina? 2 hari bulan 2. Ada yang sama 2 hari bulan 2? Bulan Februari? Kalau ada beritahu kita boleh buat grup lepas ni. Gurau-gurau. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman nafi'an warzuqna fahman wasi'an birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati pengurusi Biro Muslimat Masjid Al-Ikhlas Seksyen 13 Shah Alam, ahli-ahli jawatan kuasa yang bertungkus lumus menganjurkan program pada pagi ini. Tidak lupa juga kepada Adinda Faralina yang menghubungi saya sampailah ke pagi ini. Semua yang dapat hadir, jemaah Masjid Al-Ikhlas, puan-puan, kak-kakak, adik-adik, anak-anak yang dikasihi, yang moga mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, mendapat perlindungan Allah Subhanahu wa ta'ala, mendapat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semuanya? Orang Shah Alam sihat? Macam belum sarapan gitu. Memang belum sarapan Alhamdulillah, syukur banyak. Saya terlebih dahulu mengucap banyak terima kasih pada pihak masjid menjemput pada pagi ini. Dan saya juga mengucapkan setinggi-tinggi tahniah, syabas puan-puan dapat berpagi-pagi di Masjid Al-Ikhlas pada pagi ini. Ini sesuatu yang bagi saya luar biasa. Bahkan luar biasa juga di sisi malaikat, kerana dapat menghadirkan diri pada waktu pagi. Memang tiap-tiap pagi orang Shah Alam selalu kat sini kan? Perempuan macam puzzle gitu. Perempuan kenapa? Perempuan okey? Malu, perempuan jangan malu, kita dah dekat. Kalau tak saya suruh dekat lagi ni Speechless sayang dia. Alhamdulillah. Ini suatu nikmat yang sangat besar yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sebab tak tiap-tiap hari kita dapat menjejakkan kaki ke rumah Allah, betul tak? Betul perempuan? Macam jangan marah pula perempuan. Tak tiap-tiap hari kita dapat datang masjid, tak tiap-tiap minggu kita dapat datang ke sini. Lagi-lagi lah pula hari-hari cuti, Sabtu, Ahad, yang orang selalu macam-macam urusannya kan kat rumah, dengan anak, dengan nak masak, dengan nak kemas rumah, dengan macam-macam. Tapi perempuan dapat allocate masa untuk datang ke masjid pada pagi ini, rumah Allah SWT yang disebut oleh Hasan Al-Basri bahawa 13 tempat yang tidak ditolak oleh Allah akan doanya. Salah satu daripadanya, kalau ikut senarai tempat-tempat yang tidak ditolak akan Allah akan doanya, iaitulah Masjidil Haram, Kaabah, di Arafah, di Mina, di Muzdalifah. Itu semua tempat-tempat kat Mekah.
kat Madinah. Tu semua tempat kat situ. Tapi yang menarik, ada di bawah-bawah dalam senarai itu yang juga tempat yang tidak ditolak oleh Allah akan doanya. Dua yang perempuan dapat sekaligus serentak pada hari ini, iaitulah di masjid. Alhamdulillah, kaki kita berada di masjid pada hari ini. Lagi yang terakhir, berada dalam majlis ilmu. Doanya juga tidak ditolak orang yang berada dalam majlis ilmu. Sebab itu perempuan, sebelum kita terlupakan, pagi-pagi ni kalau kita belum lagi membaca apa-apa doa masuk dalam masjid daripada tadi. Lepas tadi dah duduk kat sini, terima kasih kepada fisioterapis kita tadi, ya, yang mengajar kita tentang penjagaan tulang belakang. Walaupun saya datang lambat, dapatlah dengar sikit-sikit. Satu daripadanya yang saya tertarik, dan kita semua juga tertarik, saya fikir, adalah banyak minum air. Betul tak? Jadi tu kena kat batang hidung saya, pasal saya susah minum air. Termasuk anak saya juga susah minum air. Jadi puan-puan sekalian, kalaulah daripada tadi duduk, memang belum terlintas apa pun. Dalam hati tak ada sebut apa pun. Ya, tak ada baca doa apa pun. Bacalah doa yang dibaca oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ni nak jadi dambaan syurga kan? Kan? Perempuan? Oh, perempuan. Nak perempuan? Nak. Saya pun nak. Masya Allah, tak ada siapa tak nak. Ya, syurga itu pasti, neraka itu pasti, mati itu pasti. Kita saja yang belum pasti lagi. Kalau dari tadi belum lagi ada apapun doa dalam bibir kita, dalam hati kita. Nah, pertama doalah seperti apa yang diajar oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bila melangkah kaki masuk ke dalam masjid. Allahumma aftah lana abwaaba rahmatik. Ya Allah, bukakan bagi kami akan pintu-pintu rahmat-Mu. Saya menyebut begini, kalau saya terlupa kerana saya menyebutnya, saya dapat baca sama. Ya Allah, bukakan bagi kami. Allahumma aftah lana abwaaba rahmatik. Pintu-pintu rahmat-Mu. Rahmat Allah terlalu banyak. Dalam satu hadis Nabi SAW sekira digambarkan dalam bentuk angka rahmat Allah itu 100. Satu daripadanya adalah apa yang kamu dapat dunia kamu ini. Segala yang kamu dapat dalam dunia kamu ni. Dapat makan pagi sedap, dapat tidur nyenyak malam tadi, dapat bangkit pula pada pagi ini. Ini nikmat. Dalam surah Ar-Rum ayat 23, Allah Subhanahu wa taala menyebut wa min ayatihi manamukum bil-lail wan-nahar wa ibtigha'ukum min fadlih zalika laayatin liqaumin yasma'un. Ini nikmat, boleh bangun pagi itu nikmat. Puan-puan boleh kontrol tak boleh bangun ke tak boleh bangun? Boleh bangun dengan maksud hidup, tak boleh kontrol. Perempuan boleh kontrol semua perempuan. Ni kipas ni, besar betul kipas ni. Uyuh, dahsyat Masya Allah. Ada remote, ada apa, semua boleh kontrol. Nak buka TV, nak buka channel, nak ambil handphone, nak masak apa, nak makan apa, nak tidur pukul berapa, semua boleh kontrol. Tapi satu ni tak boleh kontrol. Hatta Nabi pun tak boleh kontrol. Bangun dengan erti kata hidup. Tutup mata dengan arti kata mati. Itu adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kaya macam mana sekalipun, ada empayar bisnes besar mana sekalipun, boleh kontrol? Tak boleh kontrol yang tu. Sebab tu bila boleh bangun pagi, puan-puan, bacalah itu sebagai nikmat paling besar dalam hidup yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah kata dalam surah Ar-Rum yang saya bacakan tadi ayat 23. Sebelum daripada itu surah Ar-Rum ayat 21, perempuan biasa dengar kan?
Kalau surah Ar-Rum ayat 21 mulanya juga dengan wa min ayatihi. Ayat tu kalau perempuan tengok balik semak Al-Quran sekarang pun boleh semak surah Ar-Rum ayat 21 sampailah ke bawah-bawah tu, ada tak kurang daripada 4 perkataan wa min ayatihi. Dia mulakan ayat tu dengan antara kebesaran, tanda-tanda kebesaran Allah. Kaya Allah, cantik ayat tu. Ayat sebelum tu perempuan biasa dengar wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Tu biasa dengar kan? Tu ayat apa agaknya perempuan? Perempuan. Oh, perempuan. Dia kalau ada 3 kali seru tu maknanya sayang. Tu ayat nikah. Kalau tu imam nak nikahkan orang, nanti anak saudara kita nak nikah ke, cucu kita ke, anak kita nak nikah, Tuan Qadhi dia akan baca ayat tu dulu. Salah satu tanda-tanda kebesaran Allah adalah menjadikan bagi kamu yang lelaki akan pasangannya isteri, yang perempuan akan pasangannya suami. Diikuti ayat seterusnya selepas tu. Dia mulakan juga lagi dengan wa min ayati. Salah satu tanda kebesaran Allah ialah manamukum bil-lail, kamu tidur pada waktu malam. Wan nahar, kamu tidur pada waktu siang. Wa btigha'ukum min fadlih, kemudiannya kamu bangkit dan kamu mencari kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu saya kata nikmat boleh bangun pagi adalah nikmat paling besar yang Allah SWT bagi dengan maksud dapat hidup kembali selepas semalam bertemu lagi pada hari ini. Dan selain daripada itu, sebab itu saya kata di pertama, jangan lupa baca doa masuk masjid. Jangan lupa juga baca doa bangkit tidur. Kalau lupa tadi pagi nak bangkit tidur, nak baca doa. Ada siapa-siapa yang tak pernah lupa doa bangun tidur? Ada siapa yang tak pernah lupa? Lupa kan? Kita mesti lupa kan? Kita bangkit ingat nak sarapan. Doa bangun tidur tak berapa nak ingat. Sarapan apa pagi ni kan? Ya, kalau terlupa masih boleh baca doa bangkit tidur. Alhamdulillah. Sebab tu dia mula dengan Alhamdulillah. Jadi mudah-mudahan perempuan duduk dalam masjid ni berapa jam ni macam-macam dapat kita baca. Mudah-mudahan kan kita minta dengan Allah SWT. Ad-du'a silahul mu'minin. Doa ni senjata orang beriman. Doa mukhul ibadah, jantung ibadat. Nabi sentiasa berdoa. Ayam berkokok pun berdoa. Bunyi petir pun berdoa. Sentiasa berdoa. Hidupnya mengharap kepada Allah SWT. Kenapa mengharap kepada Allah? Kerana mengharap balasan syurga daripada Allah. Jadi kalau ditanya apa cirinya, satunya Wanita Solehah Dambaan Syurga itu. Kalau perempuan cek kamus Dewan, dambaan ni apa? Dambaan ni bahasa cukup puitis kan, pandai orang kan. Selalu ingat dambaan-dambaan ni cinta, dambaan kasih kan. Dambaan ini yang sangat diinginkan, itu dambaan, terlalu diinginkan. Yang pastinya dalam hidup kita ini, seburuk mana kita, sejahat mana kita, seleka mana kita, kita sangat menginginkan syurga. Itu pasti, sangat menginginkan. Jadi mengapa Nabi terlalu banyak mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala? Ialah kerana dia sangat menginginkan balasan baik daripada Allah Subhanahu wa taala, iaitu balasan paling ultimate sekali yang tak boleh dibagi oleh sesiapa pun, yang tidak boleh disediakan oleh sesiapa pun, bahkan tidak boleh dibayangkan dan tidak pernah dibayangkan pun oleh sesiapa pun. Seperti dalam hadis Nabi SAW bila menggambarkan suatu tempat yang dikatakan mala ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbil bashar. Kenapa?
Maknanya yang mata pun tak pernah tengok, benda yang tak pernah nampak. Wala uzunun sami'at, telinga kamu tak pernah dengar. Wala khatar ala qalbil bashar, dan hati kamu tidak pernah terlintas oleh manusia akan keindahan dan kehebatan tempat ini. Iaitulah apa? Iaitulah syurga. Bila ditanya oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam kan kepada para sahabat, inginkah kamu untuk memasukinya? Tempat yang mata kamu tak pernah nampak, telinga kamu tak pernah mendengar, walau kamu membaca di dalam Al-Quran. Gambaran-gambaran syurga dan Al-Quran cukup banyak, puan-puan. Yang puan-puan biasa baca kan? Fiha fakihatun wa nakhlun wa rumman. Buah-buahannya Masya Allah, dengan tin, dengan zaitun, dengan rumman, buah delima dan sebagainya. Tajri min tahtihal anhar khalidina fiha, yang mengalir di dalamnya itu sungai-sungai, yang orang berada di situ itu kekal sampai bila-bila, yang dikelilingi dengan bidadari-bidadari yang muda-muda, cantik-cantik semuanya. Bila ditanya kepada sahabat, maukah kamu untuk memasukinya? Apa jawab sahabat? Ya Rasulullah. Bahkan bukan sekadar ya, dalam setengah hadis kita tengok kalam bahasa Arab ni indah. Dia tak sekadar kata ya dalam perkataan na'am. Bahasa Arab kalau cakap ya, dalam bahasa Arab na'am kan, selain daripada na'am, dia juga guna satu perkataan lagi, iaitulah bala. Bala ya Rasulullah. Bala ni kalau ikut terjemahan betul-betul, literally yes makna dia. Tapi sebenarnya maksudnya agak sedikit berbeza. Bila bala adalah bermakna macam puan-puan cakap, kalau orang cakap orang putih, puan-puan akan cakap yes of course. Orang Shah Alam cakap cerita kan, yes indeed, indeed, yes, yes indeed, yes absolutely. Apa lagi yang menunjukkan ya saya sangat nak? Itu dambaan. Sudah tentu nak, pasti nak. Jadi sahabat-sahabat ini mengatakan mereka mahu, mereka juga dambakan syurga. Maka Nabi SAW mengajar tambahan satu perkataan dengan menjawab, bukan sekadar na'am, bukan sekadar bala, bukan sekadar nak sangat-sangat, tapi jawablah apa? Jawablah apa, perempuan? Perempuan. Oh, perempuan. Sayang, perempuan. Perempuan okey? Okey. Tercita nak beranak je boleh. Tak nak formal sangat tak? Betul. Jawablah insya-Allah. Ingat ya, kalau kita saling doa mendoa, kadang-kadang ada yang cakap doakan saya mudah-mudahan kita jumpa dalam syurga ya bang. Insya-Allah. Mudah-mudahan kita jumpa ya anak-anak dalam syurga. Jawab apa? InsyaAllah. Doakan Umi mudah-mudahan dapat masuk syurga anak-anak. Kita jumpa semua dalam syurga anak-anak. Jawab apa? InsyaAllah. Kalau puan-puan hantar wish ke orang, nak kahwin kan? Nak kahwin? Ni ada yang nak pergi kenduri kahwin kan nanti ni? Ada? Tak boleh lama-lama doktor, kita nak pergi kenduri kahwin. Kenduri pun kenduri, tak lama insya-Allah. Sampai pukul 3 kita berhenti. Gelak perempuan, maknanya tak boleh lah tu kan. Kalau pukul 3 perempuan aja tinggal, saya balik gitu. Kalau perempuan pergi kenduri, nak wish orang kahwin, anak-anak muda kita hari ni, selalu tulis semoga bahagia, semoga berkat till
Oh, dia til-til sekarang tau. Zaman mak-mak kita dulu mana ada kau til-til, tak ada til-til. Hashtag lagi dahsyat kan. Banyak dah hashtag tu, dah berbulan dah hashtag tu. Berkat til jannah, bahagia til jannah. Dah tak ada dah macam dulu. Semoga bahagia hingga ke anak cucu. Salah wish macam tu. Orang kata nanti setakat cucu cerai katanya gitu kan. Betul juga, orang dah makin pandai. Alhamdulillah. Dan itu pun yang diajar oleh baginda Rasulullah SAW dalam doa kita kepada orang yang berkahwin. Barakallahu lakuma wa barakallahu alaikuma wajma' bainakuma fil khair. Berkat tu yang diulang tak kurang 36 kali dalam Al-Quran, maknanya berterusan baik sampai bila-bila baik. Tu dah pandai dah, maknanya dah ada hashtag berkatil jannah. Ada jannah, ada syurga. Jannah pun guna cakap Arab, alhamdulillah, tapi never put a full stop after that word. Ya, setelah tulis til jannah titik tulis apa? InsyaAllah. Allah doktor, kalau macam tu tak jadi hashtag lah, panjang berbona. Tak kira lah. Ini mesti ada perkataan insya-Allah. Jadi saya katakan tadi, kita baca Allahumma aftah lana abwaaba rahmatik. Satu, daripada rahmatnya dapat bangkit pagi. Dua, kita juga baca doa. Alhamdulillah, pagi-pagi adalah doa, adalah waktu yang sangat dikasihi oleh baginda Rasulullah SAW dan waktu yang dicintai oleh Allah SWT. Satu ciri wanita solehah dambaan syurga, dia mengharapkan kebaikan daripada Allah. Antara kebaikannya yang didambakan itu adalah melalui lidah-lidahnya, lisanan ratiban bidzikrik wa qalban maf'uman bisyukrik wa badanan hayyinan layyinan bi ta'atik. Lidah dia sentiasa memuji Allah SWT. Lidahnya banyak berdoa kepada Allah SWT, dan antara doa waktu pagi yang banyak disebut di dalam Al-Quran, yang juga dibaca oleh baginda Rasulullah SAW dalam riwayat yang sahih. Al-Quran banyak menyebut waktu-waktu pagi, puan-puan. Sebab itu bila dapat bangun waktu pagi adalah satu kejayaan dalam hidup kita. Boleh bangun pagi, boleh datang masjid lagi, adalah suatu kejayaan dalam hidup kita. Kalau tak, perempuan bayangkan, kalau perempuan tak berada di sini, perempuan di rumah, cuba perempuan bayangkan keadaan perempuan sekarang. Kan? Yang masak-masak, yang busy-busy, yang juru pokok pergi pasar, yang tak, yang lain agak. Cuba bayangkan, hari-hari macam tu ke? Cuba bayangkan. Jangan tengok keadaan orang, jangan cuba-cuba bayangkan orang. Jangan bayangkan orang. Aku rasa aku tahu kau pagi-pagi buat apa kan. Tak payah bayangkan orang, bayangkan diri sendiri. Agaknya kalau aku tak sampai ke masjid lagi pagi ni, aku tengah buat apa agaknya. Kan? Kadang-kadang golek kanan, golek kiri, golek kanan, kadang kan. Alhamdulillah dapat sampai ke sini. Ini waktu yang ada di dalam surah yang namanya surah pagi, Dhuha. Waktu yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Surah juga yang dinamakan dengan waktu pagi, surah Al-Fajr. Wal fajr wa layalin 'ash wat duha wal laili iza saja. Sebab itu dalam satu riwayat, antara doa yang dibaca pada waktu pagi oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, jadikan amalan kalau terlupa. Perempuan dah baca, kot terlupa, kot saya sendiri pun terlupa. Bacalah doa ini. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikal masir. Ya, Allahumma bika asbahna, ya Allah, kepada Engkau aku berpagi-pagi. Ini orang mendambakan perlindungan Allah, ya. Dia buat aku janji dia pagi-pagi. Sebab ada pepatah Arab mengatakan, man asyraqat bidayatu asyraqat nihayatu. Kalau mulanya itu cerah, nanti petangnya juga cerah. Kalau bermula dengan baik, akan berakhir dengan kesudahan yang baik.
Apa-apa sajalah yang mulanya caranya betul, sama macam kita kerja. Kalau kita kerja, cara kita buat keputusan, cara proses kerja daripada mula dah tak ikut, mesti akan salah ujungnya. Kalau tak dapat ditangkap salah tu masa audit, nanti mesti kena. Pasal you tak ikut proses yang betul. Once you start dengan perkara yang betul, dia akan berakhir dengan perkara yang baik, perkara yang betul. Jadi sebab itu hargai waktu pagi kita. Satunya kita beraku janji dengan Allah melalui doa ini. Allahumma bika asbahna. Ya Allah, aku berpagi-pagi kepada Engkau kerana Engkau. Wa bika amsayna. Belum jumpa petang, tapi mengharap Allah memberi petang yang baik untuk kita. Kepada Engkau, kerana Engkau, aku berpetang-petang. Kami berpetang-petang. Nanti petang, lepas asar, perempuan terbalikkan. Petangkan dulu, belakangkan pagi. Allahumma bika amsayna dulu. Wa bika asbahna, baru pagi pula. Wa bika nahya, kepada Engkau aku hidup. Wa bika namut, kepada Engkau kerana Engkau aku mati. Wa ilaikan nusyur, dan kepada Engkau juga aku kembali. Ya, jadi ini antara doanya. 3. Nak lagi tak? Kita baca banyak-banyak, tak menjejaskan kita apa-apa kan? Ada kurang apa-apa? Tak ada kan? Tak menjejaskan kan? Telinga tak gugur satu kan? Mata tak ada hilang satu kan? Tak ada. Dia tak menjejaskan kita apa-apa, bahkan dia mengangkat darjat kita. Ya? Yang ketiganya, doa supaya kita tak resah gelisah. Doa supaya kita tak malas, mau tak? Tak malas. Doa supaya kalau ada hutang kita boleh bayar hutang, mau tak? Ada siapa yang tak ada hutang? Angkat tangan. Tak ada hutang apa-apa. Tak ada. Musnah tak ada hutang. Kita ada hutang kereta, hutang rumah, macam-macam hutang ya. Tapi biar hutang yang boleh dibayar. Doa yang biasa perempuan baca juga. Kalau terlupa pagi ni kita baca. Ini dambaan kita untuk mendapatkan restu daripada rida daripada Allah Subhanahu Taala. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, jauhkan kami daripada hammi wal hazan. Keluh kesah, resah gelisah. Orang resah gesah, keluh kesah, nanti dia tak dapat tumpu kerja kepada kebaikan. Wa na'udzubika minal ajzi wal kasal. Ini doa minta supaya tak malas. Lemah dan malas. Orang lemah akan malas, orang malas akan lemah. Tu geng dia berdua tu kan. Kecuali apa ya? Kecuali kita penat, itu lain cerita. Kecuali apa ya? Kecuali kita tak sihat, itu lain cerita. Jangan pula lah rasa bersalah nak baring pula dah. Balik ni tak nak baring dah. Selalu baring pukul 11. Selalu baring pukul 2. Alamak ni tak nak baring, nanti aku jadi orang malas. Dah tadi dah buat kerja macam-macam dah. Dah tadi dah penat pergi kerja dah. Dah tadi dah buat itu ini dah. Macam-macam. Nak rehat sekejap? Boleh. Bahkan rehat sekejap sebelum zuhur. Setengah pandangan kata selepas asar. Selepas zuhur. Ada kata sebelum zuhur. Dinamakan sebagai qailulah. Yang mana nap kan? Yang mana tidur sekejap dapat pahala. Why tidur sekejap dapat pahala? Pasal awak dah sibuk dah daripada pagi awal. Pagi awak dah buat macam-macam. Awak orang yang aktif, awak orang yang produktif, awak orang yang rajin, awak orang yang tak malas. Lepas tu awak letih, awak baring. Islam kata beri dia pahala kerana dia beristirahat setelah dia penat. Ya? Wa na'udzubika minal ajzi wal kasal. Jauhkan aku daripada lemah dan malas. Wa na'udzubika min ghalabatid dain. Jauhkan aku daripada lingkaran hutang. Ini doa supaya hutang itu tidak terus melingkar. Dia ada, nanti boleh bayar lepas. Boleh bayar lepas. Tak mencubut kita sampai mati. Wa na'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal. Orang yang tidak ada kuasa sehingga sentiasa dalam lingkaran hutang akan mudah nanti ditekan oleh manusia. Jauhkan kita daripada tekanan manusia.
Itu antaranya. Jadi puan-puan sekalian, alhamdulillah, syukur mudah-mudahan tak banyak sikitlah dapatlah kita merealisasikan satu daripada sifat ciri wanita solehah, iaitu lidahnya basah dengan doa-doa, dan sambil-sambil duduk ini pun puan-puan boleh banyakkan bertaubat, beristighfar, mengucap segala perkataan-perkataan yang baik walaupun dengan lidah tau. Hatta dengan lidah, tapi boleh jadi berat timbangan amal. Kan kata Nabi, kalimatan thaqilatan fil mizan, khafifatan fil lisan, thaqilatan fil mizan. Kan? Maknanya jangan anggap remeh benda yang disebut dengan lidah, iaitu yang dinamakan zikir. Saqilatan fil mizan, dua perkataan berat pada timbangannya, tapi khafif fil lisan, tapi ringan pada lisan, pada lidah. Apa dia? Subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdih, subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Pemain ringan je, tapi dia memberatkan timbangan amal. Dan semua ini betul kita tahu bila kita ada ciri yang kedua, iaitulah ilmu. Kita takkan terlintas, kita mungkin tidak faham kalau kita tidak ada ilmu. Sebab itu Nabi SAW puan-puan menyebut dalam hadis muttafaq alaih, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa yang Allah nak beri baik kepada seseorang, Allah beri dia kefahaman yang mendalam tentang agama. Sebab itu syukur perempuan datang majlis-majlis agama, majlis-majlis ilmu. Tak cukup kat sini, nanti tengok YouTube lah, tengok mana-mana sekarang dah mudah. Semua tu adalah untuk beri peringatan kepada diri kita. Saya bercakap beri peringatan kepada diri saya. Nabi SAW kata, siapa yang nak diberi baik oleh Allah, niscaya dia berikan kefahaman yang mendalam tentang agama. Perkataan ini seumpama depan tu, man yuridillahu bi khairan. Uslub-uslub hadis banyak sebut macam tu. Siapa yang Allah nak beri baik padanya, satu, Allah beri ilmu pengetahuan yang mendalam tentang agama kepadanya. Dua, man yuridillahu bihi khairan adkhala rifq ala qalbi ahli baiti atau kama qala. Dua, siapa yang Allah nak beri baik kepada dia, Allah berikan kasih sayang dalam hati ahli keluarganya. Saya tu kalau hidup berkasih sayang, insya-Allah diberikan banyak kebaikan oleh Allah SWT. Tiga, may yuridillahu bi khairan yusib minhu, yusib anhu. Siapa yang Allah nak beri kebaikan kepadanya, Allah beri musibah pada dia. Maknanya apa? Allah nak uji dia. Dia kuat ke tak kuat. Selepas dia dapat menempuh ujian itu, ternyata dia akan menjadi orang yang lebih baik lagi. Banyak perkataan-perkataan seumpama itu. Dan salah satu daripadanya ada ilmu. Sebab itu perempuan, kita tanam dalam hati dan niat kita, selagi ada umur, insya-Allah aku nak cari ilmu. Kerana dalam Al-Quran surah Al-Kahfi Allah sebut, "Lau kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada." Perbuatan niat dalam hati. Niat perempuan mesti sama macam nama masjid ni. Apa nama masjid ni? Niat perempuan kita mesti sama dengan nama masjid ni. Jangan tinggalkan nama tu hanya untuk masjid ni saja, tapi nama tu dibawa oleh semua orang. Orang yang dambakan syurga, Allah tak tengok rupa sayang. Sayangnya lah kalau Allah tengok rupa, malu kita kan. Allah tak tengok rupa, Allah tak tengok kening apa? Kening apa?
Apa pepatah Melayu, orang Melayu kata kening bak alis lentik. Perempuan lebih kurang macam saya juga ya. Pipi bak bau dilayang. Lagi apa lagi? Bibir merah bak delima, merekah bak delima. Apa lagi? Makcik bukan dulu masa bercinta tulis gitu ke? Tak ada. Tak ingat dah ya. Badannya betis macam apa? Bunting padi cik. Pandai cik, betul cik. Bunting padi. Tak sanggup nak tengok bunting padi kan. Old school kan. Tapi itulah orang dulu. Cantik dia, bidalan dia. Ya Allah, hai. Pipi pau dia layang lah segala macam. Sampai saya pergi satu tempat kedai makan. Dia cerita ke? Perempuan. Abang kata tak boleh cerita, saya tak cerita. Boleh cerita. Satu tempat saya pergi di Aceh. Nama kedai makannya, kedai makan ayam pramugari. Perempuan pun wow juga. Wow, pasal apa pula ayam pula jadi pramugari, betul tak? Ayam pramugari. Saya tengok apa benda yang menarik. Ramai orang datang tempat tu makan. Pasal ayam tu ayam kampung yang kalau digoreng nampak tulang kaki, tulang kat kaki tu. Betul ayam kampung kan kita goreng juga sampai tak terkeluar nampak tulang. Dia sampai tinggal tulang dekat kaki tu. Itu dah panggil ayam bidadari. Ayam pramugari. Dan yang sedap pula bukan sekadar ayam kampung, goreng tu goreng biasa. Additional ingredient dia, nak tahu apa? Apa nak tahu apa additional ingredient dia? Sudah panggil penceramah perempuan, dia bagi menu, tak apa kan? Kita goreng ayam biasalah kan, letak garam, tak kunyit kan. Kalau nak sedap sedikit, letak ketumbar jintan lah apa kan. Nak sedap lagi sedikit, diblendkan atau ditumbukkan serai, maka digaul tu berseradak-seradak semua tu kan. Itu ikut perempuan lah nak buat macam mana. Letak rempah kari sikit lah, bagi sikit rasa dia lah. Ada orang suka garam kunyit macam-macam tu kan. Itu semua tak kisahlah buat lah. Tapi on top of that, dia goreng tu bersama-sama dengan apa? Nampak suspend dah perempuan. Mata dah terbeliak-beliak dah semua. Dia goreng tu, mata saya yang terbeliak mata saya mau macam tu. Dia goreng tu dengan daun pandan yang dipotong-potong. Perempuan ada daun pandan kan kat belakang kan. Kalau goreng ayam, perempuan potong daun pandan tu, masuk sekali dalam minyak tu. Ya Allah, sampai luar taman dah bau dia. Masya Allah. Dia masukkan lagi dengan daun kari. Mungkin daun kari kita biasa, tapi daun pandan tu dah pertama kali saya tengok. Jadi berseradak dengan daun. Tapi tak payahlah makan daun pandan tu, tercekik kan, bau. Yes, and yet dia mungkin bagi flavor kepada ayam tu. Sama macam setengah orang dia masak kari, dia tak daun pandan selain daripada daun kari kan. Macam ada rasa macam nak balik masak ke? Rasa lapar. Cute lah perempuan ni. Okey, macam mana boleh sampai ke situ? Saya nak kata Allah ni sayang kat kita perempuan. Bila Allah nak masukkan kita dalam syurga, Allah tak pandang rupa paras kita. Allah tak tengok tinggi rendah kita. Allah tak tengok tubuh badan kita. Yang menyebabkan kita kan hari ni terlalu jaga benda fizikal ni kan. Terlalu sangat kita menjaganya perempuan. Tengoklah apa produk. Laku je. Kalau dia cakap boleh bagi putih, iklan putih tu perempuan, iklan untuk putih lah, untuk glowing, letak glowing segala macam tu. Saya dengar sekali dalam radio, buat saya gelak lah perempuan. Dia punya iklan tu bukan 7 minggu, bukan 7 hari, bukan 7 jam, bahkan hanya 7 minit saja.
Saya gelak. Begitu sekali orang beli kerana dengar 7 minit boleh berubah warna kulit. Ya Allah, dan orang mencari, ini dambaan manusia pada hari ini. Begitu sekali. Tetapi kita terlupa apabila Allah nak memberi kita syurga, Allah langsung tidak melihat pada rupa paras kita. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Suar, wajah, muka, penampilan luaran, appearance. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Tidak juga Allah melihat kepada jasad kamu, fizikal kamu. Kita kata lemah, siapalah aku ni, tak kuat, lutut sakit lah, badan dah tak lagat lah. Allah tak pandang jasad kamu, Allah tak pandang luaran kamu, outer look kamu, tidak. Wa innama, sebaliknya, yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Ya Allah tengok adalah hati kamu dan juga amal ibadat kamu. Sebab itu niatkan. Saya nak pergi pada niat tadi. Umi, adik-adik, mama semua, niatkan dalam hati. Hati ni niatkan dengan ikhlas. Aku kalau boleh, ya Allah, berikan aku ruang, ya Allah, selama ada hayat, aku nak terus cari ilmu pengetahuan. Cara macam mana terpulanglah, asalkan betul, dapatkan penjelasan kaedah yang betul. Tapi niat dalam hati, selagi boleh, Umi nak baca buku ke, Umi nak dengar ke, Umi nak tanya orang ke, Umi nak pergi ceramah, pergi masjid ke, niatkan. Sebab dalam Al-Quran Allah kata tadi, saya sebut surah Al-Kahfi, "Lau kana al-bahru midadan li kalimati rabbi." Kalaulah seluruh lautan yang ada di dunia ni dijadikan tinta, "Lau kana al-bahru midadan li kalimati rabbi," dijadikan tinta, dijadikan dakwah untuk tulis segala ilmu-ilmu yang datangnya daripada Allah, kemudiannya berkembanglah dengan akal fikiran manusia, keluar macam-macam ilmu tu. Niscaya dakwat untuk menulis ilmu itu habis kering, tapi ilmu itu tidak pernah habis. Semakin kita tahu, semakin kita jadi tak tahu. Semakin kita tahu, semakin kita sedar, oh aku ada banyak lagi tak tahu. Sebab itu niat mesti ikhlas kerana Allah, supaya dapat memperbaiki diri, supaya dapat tambah amal. Bukan nak orang kata kerek kat orang ke, sombong kat orang. Jangan. Betulkan niat kita. Lihatlah bagaimana Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah binti Abu Bakar As-Siddiq, isteri Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang bersama-sama dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam selama 8 tahun 5 bulan. Isteri baginda yang apabila ditinggalkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dikatakan dalam riwayat dalam lingkungan 18 tahun, yang mana isteri baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ini setelah kewafatan Nabi hidup lagi selama 40 tahun, yang kemudiannya wafat, meninggal di Madinah, dimakamkan di Baqi' dan disalatkan jenazahnya oleh sahabat baginda Rasul SAW yang namanya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, seorang wanita yang mempunyai keilmuan yang tinggi, yang merupakan salah seorang perawi daripada hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, meriwayatkan banyak hadis daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Antara riwayat mengatakan sejumlah 2210. Banyak mendapat ilmu daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehingga kan disebut oleh sahabat, "Ma ra'aitu ahadan afsah minha," yakni min Aisyah. Aku tidak pernah nampak seseorang yang lebih afsah, lebih fasih, lebih baik penjelasannya, ilmunya daripada Sayyidatina Aisyah. Bahkan setengah riwayat menyebut, "Khuz nisfal ilm min Aisyah," ambil sebahagian daripada ilmu daripada Sayyidatina Aisyah. Jadi puan-puan, orang perempuan pun kena ada ilmu pengetahuan, supaya dengan itu dapat kita dari tak tahu kepada tahu, dan yang tahu dapat itu menambah pengetahuan kita, dan seterusnya meletakkan kita pada niat-niat yang baik untuk sentiasa mengamalkan apa yang kita lakukan. 2.
Daripada situ dapatlah juga kita mengetahui tentang siapa orang-orang yang menjadi tempatnya di syurga, yang mendambakan syurga, yang layak untuk masuk ke syurga. Dengan sudah tentu bagi kita ini nikmat yang ketiga, iaitulah menjaga imannya. Puan-puan, kita semua bersyukur kunci syurga itu sudah ada pada tangan kita. Kita bersyukur kunci syurga itu sudah ada pada tangan kita. Apa kuncinya syurga itu? Syurga itu kuncinya adalah iman. Inna Allah yu'til iman ila man yuhib. Inna Allah yu'til dunya ila man yuhibbu wa man la yuhibbu. Kata Nabi, Allah SWT boleh bagi dunia kepada siapa yang dia suka, dia nak, dan siapa yang dia tak nak. Semua orang boleh dapat kereta tak? Boleh kan, kalau ada rezeki dapat kereta, tak kira dia agama apa, bangsa apa, umur berapa. Muda-muda lagi sudah pegang kereta sekarang kan. Kalau itu dikatakan kekayaan dunia, semua orang boleh dapat rumah kan. Ada rezeki dapat rumah, duduk rumah, semua orang boleh dapat makan kan, semua orang dapat jalan-jalan kan, semua pergi jalan, cuti-cuti kan, semua orang nak harta dunia. Kalau nak dunia, Allah boleh bagi dunia pada siapa dia nak bagi dunia. Walakin, tetapi innallaha la yu'til iman. Allah tak bagi iman kecuali hanya kepada orang yang dia kasihi dan yang mengasihinya. Jadi kita sudah bersyukur, kita sudah mendapat iman. Alhamdulillah. Duduk-duduk, perempuan sebut Alhamdulillah banyak-banyak. Pasal ini adalah kunci syurga. Tapi kunci belum tentu boleh buka tau. Kunci belum tentu boleh buka. Perempuan kat rumah ada banyak kunci? Ada kan? Pernah tak nak masukkan kunci itu terkial-kial? Faham tak terkial-kial? Ke perempuan sini Masya Allah main remote je semua? Pintu rumah pun tak payah pakai kunci, pakai thumbprint aja ke? Ada yang pakai thumbprint aja ke? So tak sesuai lah contoh saya kan kalau kereta dah boleh pakai thumb aja kan? Tekan lah macam-macam. Kot lah orang sini canggih kan? Nak buka pintu ada kunci, tapi terkial-kial nak masuk tu tak berapa nak boleh masuk. Adakah gitu? Pernah ada pengalaman gitu? Puan-puan, oh puan-puan, puan-puan dah letih ke? Puan-puan ngantuk? Puan-puan okey? Saya tanya betul-betul. Sikit je lagi, tak lama dah. Kaki lengur tak? Tak? Okey. Alhamdulillah. Sayang perempuan. Moga Allah sayang perempuan. Amin. Rabbal Alamin. Perempuan tengok kalau kita ada kunci kan. Kadang-kadang kunci tu nak masuk. Hai. Boleh jadi geram kat kunci tu tahu. Kadang cuba satu tak kena, salah ke aku kunci ni, bukan kunci ni ke, ambil kunci lain. Inilah kuncinya. Tak boleh. Pasal apa tak boleh? Pasal mata-mata, gigi-gigi pada kunci perempuan tu, apa jadi? Dia dah tumpul lah. Dia tumpul. Ada yang mungkin patah, ada yang mungkin tumpul. Menyebabkan itulah kuncinya, tapi kunci tak ngam, tak mau masuk. Bawa kunci itu pergi kepada tukang kunci, dia buat yang baru. Apa jadi? Wah, senanglah masuk. Tak percaya lepas ni kalau ada kunci yang tumpul-tumpul tu, yang dah patah-patah macam tak boleh buka tu, bawa pergi kedai kunci. Dia buat yang baru. Oh, anak-anak masuk senang, buka pun senang. Alhamdulillah. Maknanya apa? Kunci tidak semestinya menyebabkan kita cepat masuk ke dalam rumah itu. Yang menyebabkan cepat masuk ke dalam rumah itu adalah gigi-gigi yang ada pada kunci itu. Dan gigi-gigi yang ada, kau beria tu. Sungguh apa-apa. Gigi-gigi itulah amalan-amalan kita. Amalan-amalan kita.
Jadi kalau amalan kita banyak, maka laju dan mudahlah kita masuk ke dalam rumah itu, syurga itu. Kalau sedikit, itu yang kita takut. Kita mendapat amal ibadat kita nanti, kiraan-kiraan amal kita nanti bukan daripada tangan kanan. Itu yang kita takut. Masa roh kita nak ditarik nanti, tidak semudah dia nak ditarik pergi. Itu sebab orang yang baik ini sudah bermula daripada nak tarik roh lagi. Baca cerita roh orang, bagaimana roh ditarik, bermula daripada itu lagi. Berebut malaikat nak tarik roh tu, berebut malaikat nak cium kerana baunya begitu harum. Ka'atiyabul misk. Dia belum ditimbang amal, tetapi dia sudah mendapat gambaran. Ini orang-orang yang baik, ini cintai oleh Allah SWT. Perginya dalam keadaan senyum, perginya dalam keadaan berpeluh, macam-macam tanda. Bermula daripada situ lagi. Di puan-puan sekalian, sebab itu antara hadis Nabi SAW menyebutkan siapa yang paling ramai dalam syurga. Nak tahu kriteria dia kan? Ramai dalam syurga ni siapa? Maka disebut oleh baginda Rasulullah SAW bila ditanya oleh sahabat, Ma aktsarun nas fil jannah ya Rasulullah. Siapa paling ramai dalam syurga ya Rasulullah? Dalam soalan yang lain yang ada sinergi, link dengan soalan ini, apa amalan ya Rasulullah yang memberatkan timbangan amal? Pasal bila berat timbangan amal, makanya mudahlah, tandalah orang itu masuk ke syurga. Mudahlah dia melalui siratal mustaqim. Mudahlah dia melalui alam kuburnya, alam barzahnya. Dua ni jawapannya sama, walau soalannya berbeza. Satu tanya siapa paling ramai dalam syurga. Dua tanya apa amalan paling berat, memberatkan timbangan amal. Dua soalan berbeza, tetapi kedua-duanya membawa kepada matlamat yang satu. Kalau berat timbangan amal, syurgalah. Ramai dalam syurga, itulah. Maka jawapannya sama, walau soalannya berbeza. Dua. Nak tahu tak apa dua tu? Bala ya Rasulullah. Bila ditanya oleh sahabat, nak tak kamu tahu apakah amalan itu? Sudah tentu ya Rasulullah. Bala ya Rasulullah. Pertama, takwa Allah. Bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu semua orang Islam belum beriman, tapi semua beriman belum tentu sampai kepada tahap bertakwa. Orang Islam, dia Islam, kadang-kadang Islam, tapi belum tentu dia betul-betul beriman. Kalau dia percaya, tak tentu arah perempuan. Di mana kepercayaan jitunya kepada Allah. Orang yang beriman pula, belum tentu dia sampai pada satu tahap tinggi lagi, iaitulah bertakwa. Sebab itu perempuan, pertama takwa Allah, yang kedua husnul akhlak. Ya, taqwa Allah wa husnul khuluq. Taqwa Allah wa husnul khuluq. Bertakwa kepada Allah, dan yang kedua baik akhlak, baik budi pekerti. Ya, perempuan, takwa kepada Allah makam paling tinggi, kedudukan paling tinggi. Sebab itu perempuan nak tahu, nak rasa dalam hati kita, sebab nak ukur, aku ni bertakwa ke tidak? Tinggi mana takwa aku ni? Betul tak aku ni? Perempuan boleh tengok diri perempuan sendiri. Sekali lagi jangan tengok orang, tengok diri sendiri masa dalam bulan Ramadan itu. Kan dalam ayat surah Al-Baqarah ayat 123, Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut tentang kefarduan puasa kan. Dia sebut, perempuan ingat, kalau ayat ni, dalil ni, perempuan ingatlah sepanjang bulan Ramadan lagi tu. Saya ulang siar saja, ulang sebut saja lagi, takut lupa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, belakang dia, la'allakum tattaqun. Moga kamu bertakwa. Satu amalan yang menunjukkan seseorang itu sampai dan Allah beri amalan itu supaya dapat takwa itu, ialah berpuasa. Perempuan, sebab itu kalau nak tengok macam mana gaya orang bertakwa,
Perempuan tengok gaya perempuan dalam bulan Ramadan lagi tu. Perempuan ingat lagi tak? Ingat? Perempuan ingat? Macam mana kita bulan Ramadan lagi tu kan perempuan? Ya Allah, tunggu masa. Tunggu masa. Tunggu azan. Azan apa yang perempuan tunggu? Pergilah satu Malaysia, satu dunia, tanya orang Islam bulan Ramadan tunggu azan apa. Dia akan kata tunggu azan maghrib. Ini jawapan orang Islam, orang hebat. Tempat lain kalau tanya tunggu apa, tunggu waktu berbuka. Walaupun memang tunggu azan sebab nak berbuka kan. Dah kaya Allah SWT. Lalu kita tanya dalam diri kita sendiri, ya Allah, bulan Ramadan hari tu aku tunggu maghrib. Aku sampai boleh tahu waktu maghrib yang tepat. Masa maghrib yang tepat selama sebulan aku tahu bila masuknya waktu maghrib. 7.23 pun aku ingat. 7.27 pun aku ingat. Jangan ada orang tersalah. 7.20 lah maghrib pagi ni. Mana pula? Semalam 7.20. Hari ni 7.19. Ya Allah, kau tahu rupanya waktu maghrib. Keluar je daripada bulan Ramadan, kau ada ingat waktu maghrib? Kau tunggu tak waktu maghrib? Ya Allah, jangan tengok orang, tengok sendiri. Tengok rupa panas sendiri, jangan tengok orang. Dulu aku tunggu, siap panggil anak, bapak semua panggil. Bang cepat bang, 2 minit lagi. Nak maghrib. Cepat 1 minit lagi nak maghrib. Amboi. Keluar je daripada bulan Ramadan dia panggil. Cepat masuk. Apa ni pergi main mana-mana lagi tak masuk lagi 5 minit lagi 2 minit lagi nak maghrib. Ada. Mana lagi tak balik ni lagi 5 minit nak maghrib. Ada. Tak ada. Itu degree takwa kita dalam bulan Ramadan. Sebegitu sekali kita boleh tunggu. Ini tunggu waktu puan-puan. Kita dah diajar. Walaupun tunggu waktu Allah sayang, bukalah dulu. Kau dapat pahala menyegerakan berbuka. Tetapi kita boleh tengok diri kita. Aku boleh ambil kisah tentang waktu maghrib. Dan aku boleh tunggu waktu maghrib. Dan tunggu waktu maghrib adalah bertujuan untuk dapatkan solat pada awal waktu. Bila ditanya kepada baginda Rasul SAW, ayyul amali afdal? Apa amalan paling afdal ya Rasulullah? Maka jawab Nabi SAW dalam satu riwayat, iaitulah as-salatu ala waqtiha, birrul walidain wa jihadun fi sabilillah. Paling afdal, paling Allah suka. Sebab kita nak tempat yang paling diinginkan oleh sesiapa pun. Maka Allah paling suka antaranya ialah as-salatu ala waqtiha, salat pada awal waktu. Orang yang boleh salat pada awal waktu adalah orang yang menunggu waktu. Begitu juga perempuan boleh tunggu perempuan tu maghrib. Satu lagi waktu yang perempuan tunggu adalah waktu subuh perempuan. Perempuan tunggu waktu subuh perempuan. Sebelum subuh perempuan dah bangun perempuan. Wafil ashar, perempuan sahur. Wafil ashar adalah waktu yang mustajab berdoa. Dan waktu itulah waktu terakhir, awalkan sikit, waktu terakhir hujung malam untuk dapat melakukan salat tahajud. Perempuan boleh bangun pada waktu sahur, perempuan boleh tunggu waktu subuh, asalkan jangan bangun terlalu awal. Pukul 3 bangun, subuh pukul 5 lebih, perempuan tidur balik. Lepas tu gelap satu rumah, pukul 8 pun bangun. Sahur sunat, subuh wajib, kau tinggal sahur, kau bangun. Dah kenapa aku ni? Gitu. Boleh kan perempuan? Boleh tunggu subuh perempuan. Boleh dengar azan perempuan. Kalau tak hari lain tak dengar azan perempuan. Boleh jawab azan perempuan. Sadaqta wa bararta.
sampai as-salatu khairum minan naum. Boleh dengar. Kalau bulan lain kadang-kadang tak dapat nak dengar azan tersebut. Kita pun kadang-kadang, itulah tanda-tanda mudah. Puan-puan boleh tengok degree takwa kita. Bukan sekadar menunggu waktu salat pun banyak. Puan-puan tengok puan-puan salat dalam bulan Ramadan. Macam tak percaya puan-puan, tapi puan-puan lakukannya. Apa dia? Puan-puan salat maghrib, lepas salat maghrib salat isyak, lepas salat isyak salat tarawih, lepas salat tarawih salat witir. Berapa totalnya? Rakaatnya? Puan-puan pun tak payah, tak perlu kira masa tu kan. Hari ni cuba kira untuk menimbulkan rasa takjub tu puan-puan. 3 maghrib, tak kira qabliyah ba'diyah ni, tak kira qabliyah ba'diyah. 4 isyak dah 7. Campur tarawih, orang Shah Alam buat berapa tarawih? 20. Masya Allah. 28. Campur 3 witir, 31. 31 rakaat straight puan-puan. Sekarang apa macam? Masuk je bulan Syawal, nak bangun subuh 2 rakaat pun lian. Masa bulan Ramadan 31 tu malam je. Belum kira siang punya salat taubat lah, tasbih lah, qiyamul lail lah. Ya Allah puan-puan, itu Allah pinjamkan sebulan untuk train untuk the next 11th month. Itulah kita muhasabah diri kita. Rupanya boleh buat sehingga menimbulkan ketakwaan yang tinggi kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi puan-puan sekalian, puan-puan dah lipat kaki nampaknya. Nak meluncur pun boleh, saya pun dah nak habis puan-puan ya. Jadi kita ingatkan diri kita. Yang pertama, saya menyebutnya hanya untuk kita muhasabah diri kita, dan untuk kita mudah melihat bagaimana rupanya takwa tu boleh pergi sampai macam tu. Duduk-duduk ni Quran aja kat tangan, betul? Bulan Ramadan hari tu duduk-duduk ni Quran aja. Sikit-sikit ambil Quran baca, sikit-sikit ambil tasbih pegang. Bukan kata tak boleh pergi kerja juga. Nabi dan para sahabat perang Badar dalam bulan Ramadan. Lebih teruk daripada kita bekerja puan-puan, bahkan berperang dan menang. 313 tentera orang Islam melawan 1000 tentera orang kafir. Tentera yang sedikit dalam bulan puasa pula tu boleh menang. Maknanya takwa tu boleh sampai ke situ. Boleh puan-puan. Sebab itu tengok balik mana solat kita, tengok balik mana Quran kita, tengok balik mana zikir-zikir kita, istighfar kita yang banyak kita buat hari tu dalam bulan Ramadan kerana nak mencapai la'allakum tattaqun. Mulut kita sentiasa berdoa seperti doa Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Sayyidatina Aisyah yang bertanya kepada Nabi, kalau kau dapat malam Lailatul Qadar, kau nak baca apa? Kau nak mohon apa? Maka Nabi kata, aku nak mohon Allahumma ghafirli. Ingat tak? Perempuan dah tak ingat dah. Perempuan nak baca apa perempuan? Perempuan biar betul. Saya lupa ke perempuan yang lupa? Siapa ingat doa Nabi SAW kalau dapat malam Lailatul Qadar, apa dia musnah? Semua orang tengok musnah pula dah. Minta ampun daripada Allah Subhanahu wa taala banyak-banyak. Bukan minta yang lain-lain, tetapi minta keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ingat Allah sebut di dalam surah Nuh ayat 11 hingga 13. Ayat 11 hingga 13 dalam surah Nuh, Allah mengingatkan Nabi Nuh dan kita semua. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Katakanlah, fakultu astaghfiru, aku minta ampun ya Allah. Inilah yang perempuan banyak baca dalam bulan Ramadan, sama seperti doanya baginda Rasulullah SAW, Allahumma innaka afuun. Lupa depan je Ustazah, bukan lupa semua. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Perempuan baca sekarang pun baca Allahumma innaka afuun karim. Kalau nak tambah dengan karim pun boleh, kerana sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, Engkau yang maha pengampun, yang maha mulia, ampunkanlah aku, maafkanlah aku. Kerana sesungguhnya orang yang banyak minta ampun dengan Allah ni perempuan, berkat turun banyak. Ya, dalam surah Nuh itu disebutkan, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa 'alaikum midrara. Maka banyaklah berkat, iaitulah digambarkan dengan banyaknya turun hujan itu. Wa yumdidukum bi amwal, boleh digandakan harta benda kita kerana istighfar, keampunan, menyebabkan Allah sayang kepada kita. Wa yumdidukum bi amwal wal banin, dan dibanyakkan dengan zuriat-zuriatnya, ya. Dan dimasukkan insya-Allah. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum anhara wa yaj'al lakum jannatin anhara. Allah berikan kepada kita itu apa? Allah berikan kepada itu syurga yang mana mengalir sungai di dalamnya. Jadi perempuan, satu tu takwa, dan yang keduanya sikit je dalam masa 5 minit. Kan dua benda tadi kan ciri dia kan? Satu takwa, satu lagi apa? Husnul khuluq. Jaga akhlak perempuan. Banyak ibadat tapi kalau sombong kat orang tak jadi perempuan. Banyak ibadat tapi kalau duk ngata orang tak jadi perempuan, tak jadi. Ya, mana masjid tak pergi, berapa kali khatam, macam-macam buat beribadat, sedekah sana sini. Tapi kalau hati budi pekertinya tak elok, tak baik, tak jadi. Ini pun puan-puan boleh ambil masa puan-puan puasa hari tu. Masa puasa hari tu pun sama. Puasa hari tu kan jaga mulut. Tak cakap benda-benda tak elok. Kerjanya pegang Quran, zikir je. Tak cerita, buruk-buruk orang, tak ada cerita. Orang datang nak cerita pun tak layan perempuan. Ambil yang Nabi ajar, kalau orang ajak bergaduh, orang ajak cakap tak elok, jawab 2 patah je. Kan? Apa jawab 2 patah? Itu pun 3 puan. Saya sedang puasa. Ini 2 je, pendekkan lagi. Maknanya tak susah nak sebut. Aku puasa. Aku puasa. Ini saim. Orang ajak marah ke, gaduh ke, apa ke, cakap dalam hati. Ini saim. Ini saim. Tak nak lawan, tak nak gaduh, tak nak apa. Aku puasa. Orang cerita lain, kau tak tahu si Anu, dia nak menggosip. Kan? Aku puasa dalam hati. Aku puasa. Begitu. Orang Syah Alam gitu. Tapi bila orang sebelah jiran bagi je lauk, kita duduk sedekah-sedekah orang kan. Jiran sebelah bagilah lauk, kari ayam. Bukan goreng ikan ayam permaisuri apa tu, pramugari tadi. Kari ayam. Bagi je kari ayam. Yang tadi tu aku puasa, tak nak ngata aku puasa, tak nak ngata aku puasa. Sampai je lauk kari orang sebelah bagi cedok je. Ya Allah, cairnya. Ini apa bang? Cuba abang tengok dia masak ni apa? Anak elah Allah.
senggang ke kari. Suami pula jenis suka jack isteri dia kan. Yelah, takkan sama macam awak masak. Isteri sebelah lah ni, dia tak letak santan ke, kari tak cukup ke. Panjang pula dia bercerita. Kalau yang beli dekat bazar tu, tahanlah pasal kita keluar duit kita ya perempuan, tak banyak sikit. Kita kata sampai hati orang ni masak macam ni, ambil duit orang bulan puasa, tak ya. Pasal kita keluar duit perempuan, tak boleh nak kata tidak jugalah, tapi tahan-tahan juga pasal tak nak mencemuh makanan. Satu sifat Nabi SAW, dia tak mencemuh makanan perempuan. Dia tak kata makanan tu tak sedap ke apa, tak ada. Bahkan dia sebut, menurut riwayat Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, ini sifat Nabi dengan kita jauh langit dan bumi. Tapi kalau kita tak dapat buat semua, jangan tinggalkan semua. Kontrol. Dua kita bayar, kita pun belagak lah, banyak sangat duit kau bayar gitu kan. Ingat senang ke orang tu nak masak ya. Kadang-kadang tu bukan senang, makan umbut. Perempuan makan umbut? Perempuan ni dah tengah hari perempuan. Lauk umbut pula. Dah umbut nak. Ni orang bandar ya. Orang bandar dah tahu umbut. Umbut kelapa, umbut pisang. Kan nak buat tu susah. Nak menebang kelapa pun dapat isinya. Susah perempuan. Cuba buat sendiri. Padan muka. Susah nak dapat jadi lauk macam tu. Bila tak sedap sikit bukan mencemur lagi kita kan. Fikir orang nak buat tak senang, susah. Nabi Sayyidatina Aisyah kata, kalau dia makan, contoh pada hadis tersebut makanan, kalau dia suka sesuatu yang contohnya adalah makanan, antara makanan yang Nabi suka, apa makanan yang Nabi suka? Banyak kurma, kambing. Sebab itu orang kita bila makan kambing je, ni Nabi suka. Ni Nabi suka. Sunnah Nabi. Padahal dia makan seminggu 3 kali. Nabi nak dapat sebulan sekali pun tak kan. Bila Nabi suka sesuatu, contohnya labu. Nabi suka labu perempuan. Boleh tengok dalam Syama'il Muhammadiyah. Jadi terutamanya makanan yang Nabi makan. Kalau kita tak makan, jangan cemur. Tapi jangan cakap ni bila masak labu, masak lemak letak daun kunyit, ni sedap ni, Nabi suka ni. Jangan cakap macam tu pula. Bila pula Nabi masak lomak cili apinya, letak daun kunyit pakai. Bukanlah labu tu. Nabi kalau dia suka sesuatu, dia akan sebut. Ini Sayyidatina Aisyah meriwayatkan, kerana dia bersama dengan Nabi SAW, melihat apa yang disuka oleh Rasul SAW. Nabi akan menyebut panjang perempuan, Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Boleh kita nak menyebut macam tu masa tengok makanan kita suka. Ya Allah, mujur baca doa lepas makan pun mujur kan. Dah kekenyangan, menyandar, mentening, ingat doa mujur. Nabi begitu perempuan, dia menghargai sesuatu yang dia suka. Alhamdulillah, sama macam kita, bi ni'matihi, dengan nikmatnya, tatimmu, tamat sempurna, as-salihat, sesuatu kebaikan. Kerana dapat makan yang sedap, insya-Allah dapat buat kebaikan-kebaikan kepada Allah SWT. Kalau yang dia tak berapa selesa, saya tak nak guna perkataan dia tak suka, pasal takut tak menggambarkan sebenar-benar yang dirasai oleh baginda Rasul SAW. Kalau ada yang tak selesa, dia still sebut Alhamdulillah ala kulli hal, astaghfirullah ala kulli dam. Syukur atas segala hal. Perempuan kalau nak marah, perempuan lambat dapat order makan, lambat dapat datang pula. Ya Allah, mukanya macam ni. Kalau aku tahu tak sama macam gambar, aku mesti tak order. Aku ada tengok gambar lain, datang mukanya kok lain kan. Kalau perempuan nak turunkan degree tu, perempuan kita ni nak marah senang. Banyak hal kita boleh marah lah. Mudah sangat nak marah lah.
Ada ibu yang anak dia datang, mak datang rumah, dia masak macam-macam, mak dia datang tahu. Nak raikan mak dia makan. Tom yam, ikan 3 rasa, kangkung goreng belacan, macam dah dekat kedai tom yam, kedai siam. Macam-macam dia masakkan mak dia tahu. Tiba-tiba bila mak dia nak makan, mak dia tengok nasi. Nasi tu terlembik. Mak tak boleh nasi terlembik. Ya Allah, kau punya nasi terlembik. Hilang selera aku, katanya kan. Hilang selera aku. Kau ni anak dah 3, masak nasi tak pandai lagi. Ada tak macam tu? Ada ya? Ada, tapi bukan kat sini kan. Negeri Pasir Berdengung. Anak dia masak daripada pukul berapa tau. Anak dia masak daripada pukul berapa, nak boleh dapat tom yam, ikan 3 rasa, kangkung, macam-macam buat tau. Nak bagi mak dia makan, suka hati kalau mak dapat makan, buat special. Tiba-tiba mak tak boleh kontrol bila tengok nasi terlembik. Hilang selera dia. Dan bukan sekadar selera dia, kerana dia tak boleh kontrol perasaan dia cakap macam tu, satu meja punya selera pun hilang. Padahal nasi je lembik, perempuan. Kalau tak makan pun nasi tu agak-agak kenyang tak? Dengan tom yam, dengan ikan, kenyang. Umi tahan je sikit marah Umi Mi. Slow down je sikit. Umi makan aja sikit. Nanti petang nak masak untuk malam. Nak masak nasi untuk malam. Baru Umi cakap, kau tengah kosek beras ya nak? Mak kosek beras. Nak masak untuk malam lah mak. Tadi tu terlembik lah mak. Pasal tu kau beras cap betik. Selalu cap lain. Abang beli cap lain pula hari ni, dia tukar cap betik. Jadi tak boleh nak ngagak. Mak ingat kan okey dia tengok lembik. Mak dia dalam hati kata, nasib baik aku tak cakap tadi. Rupanya dia perasan nasi dia lembik. Rupanya kerana beras bukan anak aku yang dah 3 orang anak tak pandai masak. Kerana beras. Yelah nak, betul lah. Nanti kau kurangkan sikit airnya, baru cantik. Makmu Masya Allah pakai beras mati panjang-panjang. Panjang tu, gitu. Peroi gitu sampai rumah nak lembik. Sampai nak ketuk dekat tu pun tak jatuh. Dekat sudip kan, melekat kat sudip tak jatuh. Ya Allah, sikit sangat punya hal. Kalau tak boleh kontrol temper perempuan, boleh jadi bising atas meja. Boleh anak kecil hati, boleh hilang selera makan, boleh berubah wajah, boleh gantung kuali dekat moncong dia. Sebut perempuan, bila dia ketika perempuan rasa macam tu, apa-apa je lah. Kadang-kadang kita nak pergi makan tempat yang kita suka, dah travel jauh, tiba-tiba tutup. Itu pun boleh marah juga. Sampai nak order ikan bakar habis. Contoh, macam-macam. Perempuan ingat Nabi SAW. Dia tak pernah rasa nikmat macam kita makan ni. Tak pernah. Tapi kalau ada sesuatu yang tak selesa, sebut 2 benda. Alhamdulillah ala kulli hal. Astaghfirullah ala kulli dham. Syukur ya Allah atas segala hal. Garanti turun temper perempuan. Bila sebut syukur Alhamdulillah ala kulli hal aja, terus turun kita punya temper. Kita malu dengan Allah SWT yang bagi kita terlalu banyak nikmat. Sikit punya hal kadang-kadang kita terlupa. Ada orang langsung tak ada makan apa-apa. Alhamdulillah ala kulli hal, astaghfirullah ala kulli zam. Jadi perempuan yang kedua, rupanya bukan banyak solat semata-mata yang dilihat oleh Allah, tetapi Allah nak tengok budi baik kita. Sebab itu kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allahumma hassin khuluqi
Allahumma hassin khuluqi kama hassanta khalqi. Ya Allah, kau cantikkan akhlakku. Allahumma hassin khuluq. Kau cantikkan akhlakku. Masa pakai baju tu, masa pakai baju, masa pakai tudung, setengah lilit tudung, kebruk semua tu. Allahumma hassin khuluqi. Allah, kau cantikkan akhlakku. Kama hassanta khalqi, sebagaimana kau cantikkan kejadianku. Khuluq dengan dhammah, khalq baris atas mati, sama bentuk tulisannya, beza saja barisnya memberi beza pada maknanya. Khuluq, akhlak, khalq, kejadian. Okey. Sebab itu daripada khalq jadi makhluk yang dijadikan, daripada khulq jadi akhlak, akhlak budi pekerti. Jadi saya sekadar itulah saja, ya, ingatan untuk diri saya sendiri. Kerana saya boleh simpulkan Wanita Solehah Dambaan Syurga ini tidak lain daripada awal kita dah sebut tadi, banyakkan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Taala, basahkan lidah kita dengan zikir-zikir kepada Allah Subhanahu Taala. Kita sebut juga tentang ilmu, tak boleh tidak, semuanya berasas kepada pengetahuan. Kita dapat melakukannya kerana kita mempunyai pengetahuan terhadapnya. Dan kemudiannya dua ciri yang sangat penting, iaitu takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala dan juga mempunyai akhlak yang mulia. InsyaAllah dengan itu mudah-mudahan Allah izinkan kita untuk menjadi insan yang Allah redai. Teruslah kita menambahkan lagi amal ibadat kita, dan kita juga sedar bahawa kita ini sangat alpa, sangat leka, sangat banyak kelalaiannya. Kita minta Allah SWT seperti doa yang diingatkan oleh Nabi kepada Muaz bin Jabal apabila menjadi gubernur di Yaman. Nabi mengingatkan untuk tidak lupa memohon kepada Allah SWT setelah selesai mengerjakan salat, iaitulah Allahumma a'inni ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, gerakkan hati aku. Allahumma a'inni ala dhikrika, untuk aku ingat kepada Engkau, wa syukrika, untuk aku bersyukur kepada Engkau, wa husni ibadatik, untuk aku melakukan amal ibadat sebaik-baiknya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, di sekadar itu saja saya minta ampun, minta maaf puan-puan, ibu-ibu, kakak-kakak, adik-adik, anak-anak sekalian, kalau ada tutur bahasa saya yang tidak sedap didengar, tidak manis, ya, tak elok, atau contoh-contoh saya tak sesuai, tak kena, tak ada kaitan dengan puan-puan semua sekali itu, apa sajalah yang saya lafazkan tadi, kalau ada yang tidak sesuai, tak baik, tak betul, saya minta ampun, minta maaf. Yang baik daripada Allah Subhanahu Taala, yang kurang adalah kelemahan saya sendiri. Saya doakan mudah-mudahan ibu, perempuan, ibu-ibu, kakak-kakak semuanya dalam rahmat keberkatan Allah sentiasa, dan kita semua diberi hidayah oleh Allah Subhanahu Taala menjadi wanita-wanita solehah yang mendambakan syurga Allah Subhanahu Taala. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya' minkum wal amwat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.